Satu perkara yang tak terelakkan ketika musim Piala Dunia ialah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga sahabat dan keluarga sihat walafiat. Ada satu kaedah dalam agama kita yang berbunyi al-ma'lumu minad dini bid-darurah, yang maksudnya perkara yang diketahui secara pasti dalam agama tanpa penelitian yang rumit. Dan judi itu sendiri masuk dalam kaedah ini, yang mana semua orang tahu bahawa judi ini adalah sesuatu yang terlarang. Sehingga Imam Az-Zahabi, ulama besar mazhab Syafi'i, mengumpulkan dosa-dosa besar dalam kitabnya Al-Kabair. Seperti mana ini Imam Az-Zahabi penulis, judulnya Al-Kabair, jamak kepada Al-Kabir. Al-Kabir dosa besar, Al-Kabair dosa-dosa besar. Dan beliau memasukkan judi pada urutan yang ke-73. Nampak yang saya highlight di sana, di bawah sana, nampak, menunjukkan bahawa judi ini merupakan dosa besar yang harus dijauhi oleh seorang mukmin. Nah, sekarang mari kita masuk ke dalam dalil utama yang menunjukkan bahawa judi ini terlarang, yaitulah firman Tuhan kita yang Maha Mulia, surah Al-Maidah ayat 90. Mari kita baca sama-sama. Kita berharap semoga kita baca dengan satu hurufnya kita mendapatkan 10 kebaikan, atau sekurang-kurangnya dengan mendengarnya sahaja kita mendapatkan pahala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min 'amali syaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Maksudnya, ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, anda sahabat punya iman, anda juga dimention oleh ayat ini. Innamal khamru, sesungguhnya khamar, minuman keras, wal maisiru, dan judi, inilah pokok pembahasan kita, wal ansabu, berkurban untuk berhala, wal azlamu, mengundi dengan anak panah, rijsun, najis, keji, min amali syaitan, daripada perkara perbuatan setan. Fajtanibuhu, maka jauhilah ia, la'allakum tuflihun, moga-moga kalian beruntung berjaya. Sekarang kita fokus pada perkataan al-maisir, yaitu judi. Dan judi sendiri definisinya senang fahamnya adalah apa-apa perkara yang padanya ada pertaruhan, endingnya ada pihak yang rugi, ada pihak yang untung. Apabila kita tarik definisi ini dalam kehidupan kita, maka dapatlah kita bawa beberapa contoh. Antaranya yang pertama adalah main domino, pasan gula-gula, pasan judi. Jadi ini juga masuk dalam definisi tersebut, walaupun mudaratnya masih kecil. Dan tidak terlepas daripada definisi ini adalah anjuran sukan yang dah kita buat, baik itu anjuran bola sepak ataupun anjuran bola tampar yang padanya ada yuran, yang dengan yuran tadi dikumpul dan dibuat untuk membeli hadiah, yang mana seperti mana kita maklum, hadiah nomor 1 pasti besar, dan yang ada juga pasukan-pasukan yang pastinya tidak mendapat hadiah. Kemudian yang paling hangat sekarang ini adalah judi Piala Dunia, baik itu secara dalam talian ataupun online ataupun secara offline, bertatap muka langsung. Ketahuilah bahawa itu semua adalah terlarang. Seterusnya masuk kita pada perkataan rijsun, yang maksudnya keji ataupun najis. Ketika menjelaskan ayat ini, Kementerian Agama Republik Indonesia dalam tafsirnya mengemukakan beberapa dampak negatif daripada judi. Antaranya adalah rumah tangga berantakan dan hilangnya harta. Kalau kita jeli sedikit sahabat, kita dapat saksikan bahawa perkara ini berlaku di tempat kita, yang mana tidak sedikit motorsikal disita untuk melunaskan hutang-hutang. Kemudian tidak berhenti setakat di situ, ada juga sampai istri digadaikan untuk menutupi hutang si suami. Makanya dilanjutkan dengan perkataan fajtanibuhu, jauhilah ia, la'allakum tuflihun, moga-moga kalian beruntung berjaya. Siapa yang beruntung berjaya adalah mereka yang meninggalkan perkara-perkara yang telah kita sebutkan tadi. Kemudian beberapa perkara ataupun pertanyaan terkait hal ini. Yang pertama sekali adalah niat baik. Bang, kami kan setakat berhibur-hibur. Menjawab persoalan ini, saya ajukan persoalan kepada sahabat sebagai jawaban. Bagaimana kiranya andainya sepasang kekasih mereka berzina dengan suka sama suka, apakah kita berani mengatakan bahawa zina itu halal? Apabila jawabannya tidak, maka begitu jugalah terhadap perkara-perkara larangan yang lainnya. Kemudian persoalan yang kedua, bang, ini kan kecenderungan kami, walaupun kami taubat, mungkin apabila ada event lagi, mungkin kami akan terjerumus kembali. Maka saya katakan, sahabat, demikianlah keadaan manusia. Jatuh, bangun, apabila jatuh kita taubat, jatuh, taubat lagi.
Ketahuilah sahabat, sebanyak mana anda bertaubat kepada Rabb anda, sebanyak itu atau bahkan lebih lagi penerimaan ampun dan taubat daripada Tuhan kita yang maha mulia, yang mempunyai nama Al-Afu, Al-Ghafur, At-Tawwab. Sehingga kita berharap semoga di hujung-hujung usia kita hiasi dengan amal-amal soleh yang mana nanti kita berharap akan mendapat husnul khatimah. Kerana Nabi kita yang mulia dalam sebuah hadis bersabda, innamal a'malu bil khawatim, sesungguhnya amal itu dinilai pada akhirnya. Sahabat, ingat kaidah kita, ma la yudraku kulluh la yudraku kulluh. Apa yang kita tidak dapat raih semuanya sahabat, jangan kita tinggalkan semuanya. Barakallahu fikum, moga-moga ada manfaatnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.